Kali ni kita nak tengok kereta api. Okey, jumpa nampak. Jom. Tapi jangan pergi. Tak. Dia mai ikut nu ni. Dia akan datang daripada sana. Bukan daripada sana. Oh, ada kereta. Duduk sini. Ni jalan kereta apinya. Duduk sini lah. Mati gitu. Oh, tu kereta api. Mana? Sama tu. Mana guys? Mana? Ada warna merah-merah. Bukan. Dia mai ikut nu. Mai ikut nu. Abang, jangan pergi dekat. Tak boleh pergi dekat arah batu tu. Jangan pergi. Dia tarik. Angin dia kuat. Sini dulu. Belakang sikit, belakang. Okey. Okey dah. Yang tepuk pak gembus betul lah. Oh, dah. Abang belakang sikit. Macik batu dia tu. Yogurt Dengar. Baik lagi. Oh, yolah. Macik batu dia. Nah, kita duduk sini ya. Okey dah ni. Kat sini. Kita dekat sini. Berit dah sini. Abang, duduk apa? Mana ya? Kita harus Hello. beli apa flan? Tak ni. Betul ni. Mana Tu ada orang. Kita kira. Habis zoom. Kat sana Oh tu. Tak payahlah. Tak zoom lah. Susah. Nanti. Tunggu dia mari ya. Tunggu dia mari nampak dari depan tu kita undur. Ha, apa? Nampak tu. Mana? Mana kau? Kalau mari dah. Nampak tu. Lagi. Takut. Dia lari dah. Orang tu lari dah. Oh, sudah. Guys. Apa sabar? Nah. Jangan dekat. Bengok. Bengok dia lagi. Mana? Mana? Tu, nampak dah. Nampak dapur dah. Kita akan hanya menunggu di sini. Aku akan zoom sikit lah. Dia akan tubik kuceloh tu, lepas tu. Nombor ni. Lama tu. Masuk nombor ni ke apa? Nombor tu dia tu. Apa dia mari satu dah. Mana ya? Apa dah? Sini ungkuk dah. Lagi dia apa? Lagi pak. Tunggu lagi. Oi, mana? Tak nampak pun. Oh tu lagi dah. Apa? Tak lari pun. Tiga dah. Mana? Dia tengah ambil orang tu. Tahu ke mana? Dia stesen situ tu. Dia berhenti di stesen. Yalah kita pergi dabung. Kita pergi dabung sini. Tiga dah. Man. Hijau nyala. Ah, okey. Lari. Lagi pak. Tengok batu yang pasir ni mecik. Balik guys. Jaga dulu. Jaga. Jaga keselamatan. Ha. Jalan. Kat sini. Cepat lagi pak. Kita menunggu ya guys. Ano? Siapa juga? Siapa lagi dah? Apa dia buat? Dah. Follower kita. Mas. Dia start dah. Dia ada dah. Ha? Apa guys? Ya, tapi dia kat tinggi. Ada berapa? Oh, hijau tu. Hijau. Apa kita dekat sini ya? Kali Tak gerak pun. Nampak dah lapu. Sekejap aku zoom. Tu guys. Tepi adik. Kamu tu. Oh dia gerak dah. Mana? Adik. Oh, dia gerak dah guys. Tara. Oh tu dia mari dah. Dia sudah datang. Dekat. Tak boleh jangan duduk dekat sangat. Oh, tu dia sudah datang. Tak dia. Bye-bye saja. Jangan pergi situ. Tara. Itu dia guys. Hello. Hello. Apa tu? Kalau aku tak jalan, aduh, lama.
tu. Ilan, rakaman be. Bye. Ni, pergi. Abang, tak dekat dia je. Nanti abang tak kali itu. Okey. Kalau macam tu, sampai di sini dulu video saya kali ni. Jangan lupa like dan subscribe. Kalau bunyikan lonceng tu. Bye-bye. Assalamualaikum.